Baiklah, untuk waktu ini sudah tentu seperti apa yang dinyatakan oleh Nina tadi berkaitan dengan OBS 2021, kita nak melihat kepada perinciannya. Jadi saya nak bersama dengan Sri Murniati Yusof, Timbalan Pengarah Pendidikan Ideas. Murniati, terima kasih kerana sudi bersama dengan Niaga Awani. Pertama sekali lah, bagaimana kita nak faham berkenaan dengan keputusan permakahan OBS oleh IBP ini? Tadi seperti yang sudah dinyatakan, so OBS ini adalah satu penilaian antarabangsa untuk menilai kualiti dokumen belanjawan, juga proses belanjawan. So ada 8 dokumen belanjawan yang kita tilai dalam proses ini. Malaysia hanya memiliki 6 dokumen belanjawan yang dipublikasikan kepada orang awam. So ada 2 lagi dokumen yang belum lagi ada di ruang publik. So itu yang pertama. So ada 3 aspek dalam yang ditilai dalam Open Budget Survey. Yang pertama tadi seperti yang sudah dinyatakan, menilai tingkat ketulusan, yaitu seberapa komplit atau seberapa komprehensif dokumen belanjawan yang kerajaan terbitkan. Yang kedua, menilai penglibatan awam dalam proses belanjawan, baik itu penglibatan oleh eksekutif, Kementerian Kewangan, kementerian-kementerian lain, maupun penglibatan awam oleh Auditor General atau Parlimen. Aspek yang ketiga yang tadi sudah disebutkan adalah penyeliaan. Yang ini menilai seberapa efektif penyeliaan dari Parlimen dan juga Auditor General ke atas pembuatan dan juga pelaksanaan proses budget. Jadi, sejauh mana ketulusan kepada pelaksanaan belanjawan di negara ini? Mungkin Seri boleh buat perbandingan dengan negara yang berada di kedudukan yang lebih tinggi berbanding Malaysia? Dalam dokumen belanjawan, misalnya, sekarang ini ada 3 negara yang paling tinggi dari segi markah, dari segi ketulusan, yaitu New Zealand, Georgia dengan South Africa. So misalnya New Zealand menerbitkan 8 dokumen belanjawan dan kualiti dokumen belanjawan tersebut amatlah tinggi. Di Malaysia sendiri misalnya seperti yang sudah saya sebutkan tadi, ada 2 dokumen belanjawan yang setakat ini belum diterbitkan oleh kerajaan. Yang pertama adalah dokumen belanjawan yang melaporkan pelaksanaan bajet tengah tahun. Dalam OBS disebut sebagai mid-year review document. So yang itu kerajaan belum terbitkan lagi. So kalau kita boleh terbitkan, kemungkinan besar skor kita akan meningkat. Yang kedua, ada satu lagi dokumen pre-budget statement. Sudah diterbitkan sebetulnya tahun lepas, tahun 2021. Saya harap tahun ini juga akan diterbitkan lagi. Dokumen belanjawan ini menjelaskan kepada publik dan juga kepada Parlimen apakah strategi-strategi budget yang akan datang dan akan menjelaskan seberapa banyak sumber daya kerajaan yang akan diberikan dalam budget tahun budget tersebut maupun 2 tahun akan datang. So dua dokumen ini negara-negara lain menerbitkannya. So Malaysia kalau markah ingin naik, maka 2 dokumen ini mesti diterbitkan. Ya, Sri, mungkin soalan terakhir, apakah bentuk penambahbaikan yang perlu dilakukan susulan laporan ini sebab kita nak naikkan markah, kita nak naikkan ranking Malaysia itu sendiri, pandangan Sri? Betul. So yang tadi pertama sudah saya sebutkan mengenai ketulusan, yang peningkatan lain yang boleh dibuat adalah dalam soal penyeliaan di dalam tingkat regional Southeast Asia, we are the lowest. So penyeliaan skor kita lebih rendah daripada Indonesia dan Filipina. Penyeliaan ini boleh ditingkatkan dengan misalnya, saya kira ini sudah banyak dibincangkan oleh pakar yang lain. Parlimen perlu memiliki Parliamentary Select Committee. Kita ada sekarang ini, tapi belum lagi bersidang secara regular, juga belum lagi memberikan penyeliaan ke atas implementasi budget secara terbuka dan juga secara reguler. Itu yang pertama. Yang kedua, ini juga berkaitan dengan Parlimen. Saya kira kita boleh menggunakan public hearing, pendengaran awam. PSC misalnya, beberapa session PSC boleh dibuka kepada masyarakat, kepada orang awam. So kita boleh tahu, kita boleh terlibat dalam proses sesi-sesi PSC atau juga PSC yang lain,
Parliamentary Select Committee. Mungkin itu saja sementara ini. Ada banyak hal lain yang boleh kita tingkatkan, tapi itu kalau yang kita boleh sebut sebagai low hanging fruit, hal-hal yang boleh kita lakukan sekarang agar skor baik dalam skor ketelusan, skor oversight maupun skor public participation boleh ditingkatkan. Baik, terima kasih Sri Murniati Yusof, Timbalan Pengarah Pendidikan Ideas mengulas berkenaan dengan laporan OBS dan juga bagaimana usaha untuk kita meningkatkan lagi ketelusan berkait dengan pelaksanaan belanjawan.